Baik, Assalamualaikum, uh, salam sejahtera, salam GBN, salam Malaysia dan salam kuasa ketiga. Ya. Jadi kembali kita bagi satu lagi sesi live sesi soal jawab di mana saya akan mengambil uh, soalan daripada anda berdasarkan tema hari ini iaitu uh, rakyat makin menolak PH disebabkan seorang menteri, ya. Yang bernama Anwar Ibrahim. Jadi kita tahu ya Anwar Ibrahim sekarang pelik ya, walaupun pembangkang ketua pembangkang, tetapi dia ni menteri atau bertaraf menteri. Kalau saudara saudari ingat dulu masa Muhyiddin Yassin ya membentangkan satu rancangan ya ataupun cadangan kerjasama melibatkan pembangkang dan meminta pembangkang menandatangani satu perjanjian dengan memberi menawarkan jawatan uh, ketua pembangkang ya bertaraf menteri kepada Anwar Anwar menolak dia kata ini adalah penghinaan kepada rakyat ya tetapi apabila Ismail Sabri ya menjadi perdana menteri dan diketengahkan balik uh, cadangan yang sama akan sama dengan Muhyiddin tiba-tiba PH boleh terima ha, Ini hipokrit tegar lah PH Sebab apa? Gerombolan Ismail Sabri dengan gerombolan Muhyiddin Terdiri dari ahli-ahli parlimen sama Yang didakwa oleh PH Gagal segagal gagalnya Dan tiba-tiba tak jadi penghinaan kepada rakyat Anwar boleh terima jawatan bertaraf menteri Jadi semua ni memakan diri Anwar Khususnya di Melaka Ya ha, di mana kita lihat PKR ditolak terus oleh rakyat dan DAP mengalami pengurangan dalam sokongan. Ya, dan dijangka pada PRU 15 jika PH kekal dengan MOU yang ada sekarang ni yang ditandatangani dengan gerombolan yang mengkhianati mandat rakyat dan jika PH kekal menyokong belanjawan 2022 yang di yang secara dasarnya nampaknya tidak adil, khususnya tidak adil kepada Sabah dan Sarawak, ya, maka PRU 15 rakyat tak berbicara lagi. Dia tak akan bercerita lagi. Dia hanya menunggu PRU 15 dan PH dijangka kena lebih teruk dari sekarang. Jadi anda tidak perlu tunggu lagi jika ada soalan anda boleh terus uh, bertanya bermula sekarang sebab saya ini adalah sesi soal jawab. Ya, okey So kita lihatlah sementara menunggu soalannya kita lihat. Okay. penolakan ini ada sangkut-pautnya dengan MOU ada sangkut-pautnya dengan rasa meluat rakyat terhadap Anwar ni ya. ingat lagi tak Belanjawan 2021, cara Anwar spin ya. kononnya nak tolak Belanjawan macam-macam hujah dilontarkan di parlimen Belanjawan tak betul sebab nak hidupkan semula JASA dan dijenamakan semula sebagai JCOM. Saluran dana kepada Jabatan Perdana Menteri yang mencurigakan. Macam-macam yang tak betul tapi tiba-tiba bila masa mengundi Pakatan Harapan sokong. Lepas tu bila Tun berdiri, ada orang berdiri tidak disokong oleh Anwar. Okey, so Anwar ni berpolitik lebih bukannya berjuang demi rakyat sebagai ketua pembangkang dan ini menjadi jelas apabila Anwar tiba-tiba boleh menerima jawatan bertaraf menteri daripada kerajaan yang sepatutnya dibangkangnya sebagai ketua pembangkang ya. Yang uh, sedangkan Anwar yang sama ni, PH yang sama ni kata gerombolan yang membentuk kerajaan sekarang ni gagal. Ya, tiba-tiba boleh terima Ha, walaupun cadangan yang seakan-akan sama telah diberikan oleh uh, Muhyiddin tetapi ditolak. Ha jadi kemudian rakyat pun marah. Ha PAS cuba ha, membincangkan jajaran politik baru bersama uh, puak kleptokrat. Ya di Perak. Ya ha so membincangkan kemungkinan kerjasama. Ha semua ni sebenarnya memarahkan rakyat. Jadi Tanpa uh, melengahkan masa lagi, anda boleh mula bertanya sekarang. Uh, Satian Go, jangan cakap tentang DSAI. Buang masa saja dia tak laku lagi. Uh, laku tak laku. Masalahnya DSAI ini sekarang memegang jawatan Ketua Pembangkang dan kita pun dalam Pembangkang. Jadi DSAI sebenarnya sedang membuang masa ramai di dalam pembangkang. Okey. So DSAI telah membuang banyak masa, banyak peluang kepada pembangkang dan kita sebenarnya bersyukur kepada DSAI disebabkan kemaruk kuasa dia, disebabkan uh, perjuangan dia yang hanyalah perjuangan untuk menjadikan diri dia Perdana Menteri, tak lain tak bukan maka ianya telah eh uh, menjurus kepada pembentukan blok kuasa ketiga yang akan keluar besar-besaran di PRU15 jadi, da, jadi dari satu sudut kita harus bersyukur kepada DSAI ya kerana menimbulkan ya, fenomena kuasa ketiga ini dan bila muncul blok kuasa ketiga ini di PRU15 rakyat akan ada pilihan baru ya dan kita sudah lihat rakyat meluat dengan BN kita lihat rakyat meluat dengan PN, kita lihat rakyat dah meluat dengan PH. Ha, jadi di PRU15 akan ada kuasa baru. Ini semua disebabkan sifat kemaruk kuasa Anwar. Ha, so kita memang memang kita perlu dari satu sudut bersyukurlah kepada Anwar. Muhammad Abdul Ghafo, salam tuan regi. Adham Baba berkata PKP bakal dilaksanakan minggu depan, sedang dibincangkan adakah ini ada kaitan dengan keputusan rayuan pada 8 uh, hari bulan uh, kita tak tahulah uh, rayuan mahkamah kita tak tahu tetapi uh, kalau kerajaan ini nak laksanakan PKP lagi sekali maka kita uh, saya kita tunggu PRU 15 lah kita tengok respons rakyat ya kita tak perlukan PKP lagi jadi kita, jika dia nak bincangkan nak laksanakan PKP ke atau dia nak laksanakan PKP ke kita lihatlah sebab malah nak bincang pasal kerajaan gerombolan ini dia dah banyak mudaratkan rakyat banyak mudaratkan rakyat sebab dia tidak tahu cara menangani isu wabak Covid ini kita tak perlu PKP lagi okay. jangan lupa orang-orang ni yang sama khususnya Khairi dah beritahu the numbers, covid numbers actually sekarang bukan jadi tumpuan itu betul sebenarnya, kenyataan betul di dunia ni sekarang ni kita bukan lagi melihat kepada jumlah kes covid tetapi sekejap dia cakap macam tu sekejap mereka beri penumpuan oh kes covid sedang meningkat actually PKP bukan lagi cara untuk menangani kes covid mana malah kita lihat banyak negara sudah mula uh, lari daripada konsep lockdown ini uh, so mereka ni gerombolan ni terbukti daripada zaman dulu asyik mempolitikkan covid ini dan melaksanakan kawalan pergerakan uh, separuh masa dan kawalan pergerakan yang tidak masuk akal untuk tujuan kepentingan politik kita dah lihat banyak kali ya yeah. So Tak tahulah nak komen Kita lihat je uh. Sebabnya pengundi di Melaka Lebih bijak Kerana biarkan PH kalah dulu Kalau PH menang UMNO BN pas PPBN akan kembali bersatu Oh ini Ini tak betul ha? jangan fikir pengundi ni dah mm, duduk merancang dan bercatut no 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 bila pengundi tak sokong satu gerombolan atau parti ataupun kumpulan atau gabungan itu bermakna pengundi dah tolak habis cerita uh, Vespa Merah Biru oh nama hari-hari cakap kuasa ketiga nyatakanlah siapa kuasa ketiga tu ah tunggulah PRU 15 kita sabar ya kita sama-sama tunggu ah, dan belah-belah laskar-laskar belah-belah Najib ni tak payah nak suruh orang ni tekan butang orang tu tekan butang kluster mahkamah sebenarnya tidak ada masa yang lama mereka sendiri nak tekan butang terpaksa tekan butang untuk adakan pilihan raya awal lebih awal dari MOU kerana untuk meraih Manfaat daripada Keputusan PRN Melaka Dan juga disebabkan keputusan-keputusan Kes mahkamah Jadi mereka yang terdesak Mereka akan adakan PRU awal So tak payah nak cerita Tekan-tekan butang Kalau berani tekan butang sendiri Dan kepada PH Kepada Anwar khususnya PRU akan diadakan tidak lama lagi Jadi jika PH masih nak tunggu Sehingga parlimen dibubarkan Baru nak tarik MOU ataupun tidak tarik MOU Terimalah pada pada PRU 15 Kalau benar-benar ikhlas sebenarnya PH dah tarik MOU sekarang Kalau dicalonkan Datuk Seri Syafiq Abdal sebagai PM pada PRU 15 nanti Adakah rakyat akan terima? Soalannya kalau ya Pada saya akan terima Kalau dicalonkan tapi kalau blok kuasa ketiga calonkan Syafiq Abdal rakyat akan terima. Kalau blok kuasa ketiga calonkan Tun percayalah rakyat akan terima. Buktinya di Sabah. Di Sabah juga rakyat menolak PKR. Sebenarnya PKR Anwar patut dah nampak message di Sabah. Tapi mereka tak indah. Malah di Sabah Anwar beberapa hari sebelum PRN Sabah dia mengumumkan kononnya dia ada sokongan majoriti ahli parlimen. Itu penipuan lah kita tahu. Tetapi dia melakukan demikian untuk meyakinkan rakyat Sabah bahawa tak lama lagi dia ni akan jadi Perdana Menteri dengan harapan ianya akan meningkatkan sokongan rakyat terhadap PKR di Sabah. Tapi PKR hangus di Sabah. Maknanya rakyat tak terima Anwar. Sebaliknya, Syafiq Abdal menerajui sebuah parti yang terang-terang secara terbuka mendukung perjuangan Tun. Kalau lihat di Sabah, prestasi warisan berbanding dengan PRU 14 meningkat. Ha jadi jangan termakan dengan fitnah-fitnah yang ditabur oleh laskar-laskar cyber pro najib ni di dalam media. Sebab beribu-ribu a uh, laskar ni sama ada telah dikerah ataupun didorong untuk menyerang Tun di media sosial jadi di, kita dapat persepsi palsu. Cuba lihat keputusan di Sabah. Ha jadi kalau mereka calonkan Syafiq Abdal pun saya, rakyat akan terima, kalau calonkan Tun pun rakyat akan terima asalkan bukannya PN BN atau PH Mampukah uh Amri Ismail Mampukah pada PRU 15 Tun Mahathir kembali Dan menjadi Kingmaker Oh sudah pasti Sudah pasti ya What's next for Team B UMNO Sekarang ni Team B, Team A UMNO ni secara amnya Kita tak menaruh harapan lagi Sebab mereka semua Kita lihat 2x5 5x2 Semuanya Kemaruk kuasa dan kedudukan Ini semua gerombolan gagal Yang tidak boleh dipercayai ah ha, so kita jangan lihat kepada amno dah ha masalahnya tuan setakat ini tidak ada yang layak sebagai ketua pembangkang semuanya pentingkan ahli keluarga dia sahaja ha ini tidak benarlah ini tidak benar ha saya tidak lihat tun sebagai mementingkan ahli keluarga dia. Nah, dulu masa dia tubuhkan PPBM, dia setuju untuk membenarkan Muhyiddin jadi presiden PPBM. Lihat apa yang terjadi. Muhyiddin hijack PPBM, dia gunakan undang-undang hutan untuk tendang Tun keluar, sebab itu buat Sementara waktu, bila dah Tubuhkan pejuang, Tun terpaksa meletakkan Orang yang paling boleh dipercayai Sebagai presiden pejuang Siapa orang yang paling boleh dipercayai Oleh Tun? Mukris, ha, tapi itu bukan Soal pentingkan ha, Keluarga, jadi Tun tak pentingkan Keluarga, dia dah jelas Dia kata, dia bukan kejar jawatan PM, dia hanya nak betulkan Keadaan, buktinya dulu dia Minta untuk menyumbang jasa menerusi Majlis Pemulihan Negara. Itu pun gerombolan yang ada ni dia ciplak lepas tu dia buat cara tak betul. Ha so Tun terbukti sebenarnya dia hanya nak menyumbang ke arah pembetulan sebab gerombolan ni dia memang tidak tahu apa yang dia buat. Ha Wan Bindin, benarkah Mazli masuk PKR? Ada baca kat Malaysia kini. Saya pun ada baca. Uh, Mazli mungkin mempertimbangkan masuk PKR. Uh, itu saya tak tahulah. Uh, jika Mazli masuk ke tak masuk ke. Sebab kita pun dah tahu Mazli lebih cenderung ke arah Anwar. Itu memang dah lama lah. Tapi adakah masuk ke tak masuk saya tak pasti. Syafiq Abdal, banyak rakyat Cina boleh terima di PRU 15 uh, warisan ialah parti berbagai bangsa uh, jadi di situ pun uh, saya rasa warisan akan mendapat undi Cina pada tahap tertentu uh, DAP pun dia ada penyokong tegar dia dan DAP juga akan menang undi Cina tetapi akan berkurang lah berbanding PRU 14 Adakah GPS akan bersama PPBM dan PAS di PRN Sarawak? Saya tak tahu. Yang saya tahu, PPB, uh, GPS ni, dia lebih rela PPBM, PAS ni jangan terlibat dalam PR, uh, PRN Sarawak. Ha, jangan masuk campur PRN Sarawak. Itu yang saya dipahamkan. Ya. Syafairi Ad... Adin, apakah pandangan Tuan tentang peluang Azmin Ali Untuk menang PRU akan datang Ada ada sinar atau kalah Dalam politik mendatang, saya rasa beliau boleh Jadi kuasa ketiga andai percaturan Azmin ni dia Ditolak, yang saya dipahamkan Ramai menolak Azmin Dan Azmin percaturan dia Semuanya carca merbah Dia uh, Dia akan uh, Apa dari segi lah jadi Perdana Menteri ke apa kan Dia tak ada harapan lah Sama ada dia akan menang di kawasan dia Itu saya tak tahu Tetapi Dari segi politik kebangsaan Jika beliau ada aspirasi Untuk menjadi salah seorang tokoh politik terkenal Atau menjadi Perdana Menteri Itu semua dah terkubur lah Dia akan Aspirasi itu akan terkubur bersama PPBM Itu yang saya faham lah Azmin sekarang dalam keadaan cemas, dia memang sedang cuba berbincang dengan pelbagai pihak. Itu saya dapat sahkan. Tetapi tidak ramai yang ingin berdamping dengan Azmin Ali. Yeah. So, lagi satu saya nak nih jelaskan. Menteri Besar Kedah sudah mengeluarkan kenyataan dengan jelas menunjukkan bahawa isu uh, tanah di Langkawi yang kononnya dikaitkan dengan tun oleh Najib tu rupa-rupanya Najib lah sekali lagi. Menteri Besar menjelaskan pajakan tanah itu yang dibuat tak silap saya di 2014 telah tamat pada 2018 ya pajakan tanah. Itu pun atas sukarela. Permohonan dibuat oleh Tun sendiri dan semuanya menurut kenyataan Menteri Besar Kedah semuanya menurut lunas perundangan semuanya Uh, dilakukan dengan betul tidak ada masalah. Jadi ini sekali lagi membuktikan Najib ni pakar untuk mengalih perhatian. Uh, lagipun isu ni tak ada sangkut paut dengan akta yang dimaksudkan yang menjadi isu yang Najib petik sendiri yang membenarkan bekas-bekas uh, perdana menteri menerima ganjaran tertentu. Uh, dan tidak dinyatakan Mana-mana bahawa ganjaran itu wajib Diberikan atau menjadi hak bekas Perdana Menteri Dan tidak semestinya Hartanah uh, Macam Hanayo kata boleh beri Happy Meal McDonald pun Dah cukup okay. Jadi persoalannya tetap sama Bagaimanakah kerajaan ini Boleh berfikir Untuk meluluskan hartanah 100 juta kepada seorang Yang disabit bersalah men uh, Menyeleweng dana 42 juta Ya yeah dan kerajaan terpaksa membayar hutang berbilion ringgit disebabkan orang tu. Ya. Dan pada Najib juga persoalannya sama tetap ada. Jika Najib dah tahu rakyat tengah seksa, tersepit disebabkan COVID, kenapa tidak batalkan permohonan dulu? Kenapa hanya selepas didedahkan baru dibatalkan? Ha Najib tak payah cerita banyak. Ha, jawab buku adik dia cukup. Ha adik dia banyak buat Uh, pendedahan berhubung 1MDB, berhubung Najib berhubung Rosmah dalam buku dia sehingga hari ini Najib senyap okay. Abdul Razak Ibrahim, adakah mungkin Azmin akan bersama Tun dalam PRU15 saya rasa tak, ya, tak. saya bukannya uh, ahli pejuang saya bukannya uh, wakil Tun jurucakap Tun atau jurucakap pejuang So tapi rasanya tak. Ya. Azmin dia sebenarnya tidak boleh dipercayai. Ya. Dan apa punlah dia dengan siapa punlah aspirasi dia nak jadi perdana menteri tu ha, dia boleh lupakan lah. Ha. Ya. Adakah parti PSB sebagai kuasa ketiga akan menyerlah di PRN Sarawak kelak? Ha, itu saya benar-benar tidak tahu sebab politik Sarawak ni saya kurang mahir. Aa, po politik parti-parti Sarawak. Aa, saya kurang mahir. Setiango on the ground banyak Cina sudah marah dengan DAP. Sekiranya tiada pilihan MCA akan diundi di PRU15. Ah you kena betul ni. Di Melaka MCA jadi pilihan tapi DAP masih boleh kekalkan kedudukan dia. DAP akan kena tapi bukan teruk ya, dia akan drop tapi bukan teruk tapi MCA jadi pilihan di tempat tertentu atas satu sebab sebab rakyat tidak ada pilihan lain ok sebab bila PH dah masuk MOU bila Anwar dah terima taraf menteri orang kata kalau dah kita nak pilih PH tapi PH pun dah sokong kerajaan lebih baik kita pergi kat MCA sebab tak ada pilihan lain tapi bila ada pilihan lain yang baru ha, cerita dia jadi lain So MCA sebenarnya masih ditolak, okay, oleh rakyat. Kecik, oh kecik, join pejuang RJ tak rugi pun. Uh, itu so, uh, itu kita, itu peribadi saya lah. Ah, saya, saya bukan Saya men, pen, Mendukung perjuangan Tun Dr Mahathir Mohamad ah, Dan itu fokus saya lah. ah, Tetapi apa yang ah, Seterusnya ni ah, Itu peribadi saya Tapi terima kasih kecil Dan ah, ah, Saya amat yakin Bahawa satu-satunya pemimpin Yang boleh kembalikan negara kita Ke landasan yang betul lah tun sebab semua pemimpin lain duk ada dalam arena sekarang cuba memperbetulkan sekarang keadaan ya Najib, Muhyiddin, Anwar dah sampai menteri ya tapi semuanya makin carca merbah ini menunjukkan bahawa kita perlu jasa tun buat kali terakhir parti PSB sebagai kuasa ketiga di PRN Sarawak boleh dijadikan eksperimen keberkesanan kuasa ketiga apa pendapat RJ oh itu is different ya yeah? uh, jangan samakan PSB sebagai kuasa ketiga kemudian gunakan itu untuk meramalkan kuasa ketiga di peringkat persekutuan yang melibatkan pihak lain is uh, it's different and politik Sarawak pun berbeza dari persekutuan so no i don't think so boleh disamakan uh, Muhammad Arif yeah. Okay, last question Oh, okay tak, Bukannya soalan dia yeah. Okay, kalau tak ada soalan lah, So, itulah pesan saya ya yeah, Dan kepada Anwar khususnya uh, Jika sebenarnya PH Anwar ni jelas, telus Ya yeah, sedar kesilapan ni dia orang akan dengan cepat uh, tarik balik penyertaan mereka dalam MOU sebab tak lama ya PR parlimen akan dibubarkan ha, masa tu tak dah tak guna dah ya yeah. okey so itu sahaja uh, lady mana betul ke parti warisan tak ada dana masa PRU nanti KJ yang kita ah uh, ini semua tak betul lah ya? Uh, saya tak tahu KJ beritahu ke tidak tapi ini semua tak betul Hey. Si Jambul Betulkah penjawat awam di Melaka Banyak tak turun mengundi Memang berlaku boykot Pengundi di Melaka itu pasti Ya Dan aa, lagi satu Barisan memang amat Berharap ramai pengundi Boykot PRU 15 Tetapi Sebab bila peratus yang keluar mengundi rendah Ianya akan memihak kepada BN Tapi percayalah Di Melaka boykot tu berlaku sebab rakyat meluat Dengan percaturan BN dengan PN Sehingga boleh tercetus PRN Melaka Belum sampai masa Sebab tu ramai yang meluat, uh, meluat dan boykot Jangan beri alasan Covid Orang semua keluar seperti biasa sekarang Tiba-tiba pasal PRN mereka takut keluar mengundi uh, Itu alasan bodoh lah sebenarnya boykot pengundi berlaku menyebabkan penurunan 20% yang keluar mengundi dan inilah yang telah menyebabkan BN menang itu pun tipis tak sampai majoriti 1000 di 12 kerusi tapi rakyat tertunggu-tunggu PRU 15 dan di PRU 15 saya jangkakan bilangan peratus yang keluar mengundi akan besar ok ok last question Anwar masih hidup dalam penafian dan kegagalan beliau. Jeffrey Ryan. Itu kenyataan tepat dan itulah sifat Anwar dari dulu. Dia menipu uh, dari beberapa sedekat lalu uh, September 16 krononya kerajaan Najib nak jatuh dan sebagainya. Dia kuat begitu kuat menipu sehingga dia percaya penipuan dia sendiri. Itulah Anwar Ibrahim. Dan dia tidak dari PRN Sabah dia masih tak sedar-sedar lagi penolakan besar-besaran rakyat terhadap Anwar dan PKR dan DAP sekarang dalam dilema sebab lagi lama DAP bersama Anwar lagi teruk prestasi DAP dan Pakatan Harapan so itulah hakikatnya Anwar sedang membawa kapal PH ke dasar laut itu sahaja ok so terima kasih kecil uh, Yes, PRN sawah kek Covid meletus. So, sehingga kita berjumpa di lain masa esok ya. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam GBN, salam Malaysia, salam kuasa ketiga.